muslimin menghadiri tempat Ustaz Osman. Jadi tuan-tuan, dengan perhatian. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil-huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammad. Syarul umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin dhalalah. Hadir Majelis Ja'far, hadir Tuan Imam Ustaz Yahya, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Taala. Alhamdulillah kita masuk hari ke-21 Syaban 1435 Hijrah. Adanya kurang seminggu lebih lagi kita bertemu dengan Ramadan Al-Mubarak. Mudah-mudahan dengan doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkati kami dalam bulan Sya'ban dan sampaikan kami dalam bulan Ramadan. Kita perbanyakkan doa ini walaupun singkat tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan Allah taala menyampaikan kita dalam bulan Ramadan insyaallah. Menjadi tetamu Ramadan nampak macam biasa saja kan, tapi sebenarnya satu nikmat yang sangat besar. Allah Ta'ala masih berikan ruang kepada kita untuk beramal ibadah. Dan di saat kita ini sangat kurang ilmu dan ibadah kita, maka Allah Ta'ala masih lagi berikan chance, ruang kepada kita untuk menjadi tetamu Ramadan. Di mana bila kita beribadah dalam bulan Ramadan ini, Nabi sebut dalam hadisnya banyak tentang fadilah Ramadan. Pahala sunat kita akan jadi pahala wajib bila kita amalkan nafilah. Maknanya sunat itu akan jadi pahala wajib. Wajib pun akan digandakan dengan 70 kali ganda. Kehebatan tuan-tuan. Ini adalah keberkatan Ramadan. Bila masanya pula kita dapat Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Maknanya kita lebih hebat. Akan ada lagi gandaan pahala di situ. Dengan syaratnya kita kena iltizam lah. Kita kena doa kepada Allah supaya Allah Ta'ala. Dan kalau dibandingkan dengan pahala amal ibadah kita dengan orang-orang terdahulu sangatlah sedikit tuan-tuan. Orang terdahulu di ibadahnya sudahlah panjang umurnya, ibadahnya bertahan lagi. Kita ni sudahlah umur kita singkat, ibadah kita boleh jadi nampak sangatlah, orang katakan sangatlah sedikit. Jadi kita diberikan peluang dan ruang oleh Allah dalam Ramadan. Untuk apa? Untuk kita kabur baliklah benda yang kita tidak selesai. Ramadan ini tak jadi pada umat lain, hanya dikurniakan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Musa antara umat yang kuat. Nabi Musa orang nabi yang kuat. Tapi Nabi Musa tidak dikurniakan Ramadan al-Mubarak. Nabi Isa naik ke langit, hebat, tuan. Tapi tidak dikurniakan Ramadan al-Mubarak. Nabi Ibrahim babul anbiya, segala keturunan datang daripada Nabi Ibrahim. Tapi Allah Ta'ala tak berikan Ramadan al-Mubarak. Sehingga bila Nabi berjumpa Nabi Musa, Nabi Musa pada Isra wal Mi'raj, Nabi Musa menangis. Bila pintu Nabi Musa dijumpa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila Nabi Muhammad tanya kepada Nabi Musa, wahai Musa, kenapa kau menangis? Nabi Musa menjawab, wahai Rasulullah, wahai Muhammad, aku menangis ni kerana kalau dibandingkan dengan umatku dengan umatmu ni, umatmu lebih banyak masuk syurga daripada umatku. Sebab apa jadi gitu tuan-tuan? Sebab antaranya Ramadan al-Mubarak. Nampak macam simple je, tapi bila kita iltizam, Allah Ta'ala akan berikan kekuatan dan juga keberkatan yang hebat. Sebab tu kita kena kita kena bersungguh-sungguh lah. Jangan jadi tetamu bola sepak lah 2014 ni. Macam-macam lah kita punya statusnya dan sebagainya. Kita juga mesti jadi tetamu Ramadan yang bersungguh-sungguh. Kalau umat sekarang diuji antara bola sepak dengan Ramadan, antara qiyamul lail dengan World Cup lain, mana satu itu? Pandai-pandailah kita urus nafsu kita tuan-tuan. Yang penting kita jangan sampai lalai. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kekuatan. Tambah pula sekarang ni macam-macam lah, macam-macam program dan macam-macam rancangan sana rancangan sini. Kena pula piala dunia di Ramadan. Allahu Rabbi, diujinya kita oleh Allah Ta'ala.
Lau kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'u walakin ba'adat alayhi syaqqa. Dan kerja dakwah ni, kerja Islam ni, kerja amal ibadah ni Allah bagi dua sifat. Pertama sekali adalah wa'id wa'udat, jauh. Yang keduanya adalah syaqqa, susah. Nak takbir pun macam sekolah itu Messi. Jadi takbir lagi. Mau takbir tu macam ni mau kasih kalau sudah itu. Nak khusyuk lagi semaya kita. Sangat susah dipuji kita oleh Allah Taala. Wala nabulu annakum syai'in minal khawfi wal ju' wa naqsi minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Aku akan uji kamu dengan nafsu kamu, dengan harta kamu, dengan jiwa kamu, dengan susah, lapar dan sebagainya. Wa basyiris sabirin. Beruntunglah orang-orang yang sabar. Imam Ghazali kata sabar ni bukan sekadar sabar menghadapi ibtila. Bala daripada Allah, sabar dalam menjalani ketaatan itu sangat penting. Inilah diuji kita ni. Sebab apa? Sebab masuk Ramadan tu still running lagi buat kami. Diujinya kita oleh Allah Taala. Adakah kita khusyuk dalam tarawih itu atau tidak? Adakah kita khusyuk tiap mulai atau tidak? Adakah kita khusyuk dalam keadaan kita makan sahur atau tidak? Kalau kabut makan sahur sebab mau tengok pun Allah, ini akan diuji oleh Allah Taala. Sama ada manusia ini betul-betul dia iltizam ataupun tidak. Sebab tu saya selalu ulang hadis ni dalam puasa. Berapa ramai orang yang puasa dan juga berapa ramai orang yang puasa tapi hanya dapat lapar dan dahaga saja. Kami sahib laisa lahu min siyami illa jawal al-fish. Jadi kita tak mau jadi gitulah. Dengan bola sepak yang ada ni, kita jadi puasa kita lapar dan dahaga aja kita dapat. Tak ada pahala. Kan rugi itu tuan-tuan. Jadi kita harapkan mudah-mudahan dengan ujian ini tak berikan kesan kepada kesungguhan kita, kepada izah kita untuk menghadapi bulan yang sangat dinanti-nantikan oleh para makhluk Allah di muka bumi Allah ini dan juga di langit Allah Ta'ala, yaitu Ramadan al-Mubarak. Para nabi dan para sahabat dan nabi bila menghadapi Ramadan ini sangat meraihkan. Bersedia. Wa'idullah mastata'tu. Kamu kena bersedia dengan kuah kamu. Jadi bersedia untuk menghadapi bulan Ramadan. Ini Ramadan ni sudah mula lah sudah. Hari raya lah mulanya. Macam-macam. Tak sampai Ramadan lagi sudah ada iklan hari raya. Tunggulah dulu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kita masa dan juga ruang untuk kita beramal ibadah. Tuan-tuan dimati Allah Ta'ala, saya sambung berkaitan tentang tentang gejala-gejala al-futur. Minggu lepas kita bincang antara sebab gejala al-futur ni, gejala berhenti dan stop daripada beramal ibadah. Ini bulan ni Ramadan ni Mubarak, ada pula workout, parakan sudahlah tarawih. Kan sunnah itu, nampak dia punya nasihat, dia punya alasan. Kan sunnah itu bukan apa-apa juga. Ramadan hari-hari baru. Setiap tahun ada workout ni 4 tahun sekali baru. Tak lagi akan datang di depan. 4 tahun akan datang kita jumpa workout. Macam mana sama juga dia punya alasan tu. Tapi itu semua adalah dendangan dunia. Mata'ul ghurur. Famal hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Allah Ta'ala tanya kepada kita, bukankah akhirat itu kalau dibanding dunia itu kalau dibanding dengan akhirat sangat kecil. Jadi workout ni kira dunia lah. Ramadan kira akhirat. Bukan kita tolak, tapi ini hakikatnya. Kita raikan dalam masa yang sama, jangan sampai berubah. Ini stop terus. Puturlah tu. Stop beramal ibadah. Senyap beramal ibadah. Semata-mata kerana dunia. Antara sebut, saya ulang sekali lagi, antara sikap, antara gejala ataupun anasir kenapa kita ni jadi stop, jadi senyap dalam beramal ibadah, pertama sekali adalah sikap keterlaluan kita. Mu'tadun, golongan yang terlampau. Musrifun, golongan yang terlampau. Ya bani Adam khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. Allah Ta'ala kata, wahai anak Nabi Adam, kalau kamu nak pergi masjid, hendaklah kamu, orang katakan, berhias-hias. Maksudnya hukumnya tuan-tuan, kita pakai cantik dalam sembahyang, itu sunnah hukumnya. Dan itu perintah Allah Ta'ala. Washrabu, hendaklah kamu minum, hendaklah kamu makan, jangan kamu jadi orang yang membazir. Innahu la yuhibbu, Allah Ta'ala tak suka orang yang membazir. Jadinya di situ disebut bagaimana Allah Ta'ala mengajar ayat ini tentang jangan melampau. Makan pun tak boleh melampau. Kalau makan tak boleh melampau, beramal ibadah juga tak boleh melampau.
Sampai satu ketika nanti stop, kita rasa macam Allah letihnya aku amal ibadah ni. Okey dah sudah ni, masanya pula untuk buat maksiat. Kan okey dah sudah, Allah Ta'ala kan banyak sudah punya rakaat ni. Okey dah sudah tu. Allah ni, itu masalah kita buat benda-benda gitu. Kita rasionalkan agama ini, tak boleh tak. Kan? Okey sudah buat 20 tahun aku buat Ramadan Al-Mubarak. Banyak sudah pahala. Apa salahnya sekali-sekala main judi? Sekali-sekala main ayam sabung. Tidak tahan aku tengok ayam sabung, sabung. Apa salahnya aku minum benda-benda keras sekejap saja? Ya, aku hidup 25 tahun, 50 tahun. Mustahil Allah Ta'ala tak bagi aku, tak respon kepada amal ibadah. Soalnya bukan amal ibadah itu, soalnya pengakhiran kepada hidup kita. Sama ada kita syukur ataupun kita kufur. Itu dari mati Allah. Jadi di situ dah disebabkan keterlaluan. Dalam fatwa, ulama-ulama sebut Ibn Taymiyah dalam kitab fatwa, bagaimana disebut golongan al-ghulu, golongan lampau. Mereka ini golongan yang ditipu oleh syaitan. Maksudnya sini kalau kita beramal ibadah di melampau, tiba-tiba satu tempo kita stop, dan di situ dan kita stop itu berjayanya syaitan menipu kita. Itu disebut oleh Al-Imam Ibn Taymiyah, Syekhul Islam dalam mazhab Hambali. Dia sebut dalam kitab fatwa. Manusia ni bila pada syaitan yang akan berada di antara manusia. Sama ada dalam keadaan dia beramal ibadah ataupun tidak. Sampai satu masa nanti dia akan diuji oleh Allah Ta'ala dan syaitan akan mempengaruhi dia. Akhirnya dia jadi golongan melampau dalam amal ibadah. Jadi bila melampau, sampai satu ketika nanti dia akan stop. Maka bila dia stop itu, maka berjayanya syaitan menipu dia. Innahu syaitan ni lakum aduh mubin. Syaitan ni musuh kamu yang nyata. Jadi kena berhati-hati dalam beramal ibadah. Saya sebut dalam hadis Nabi itu kan, bagaimana 3 orang golongan, 3 orang insan watak yang berjumpa dengan isteri Nabi SAW. Di mana disebut di sini bisarra falamma ukhbiru ka'annahum taqalluha wa qalu aina nahnu min Nabi SAW. Qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Kalau dibandingkan dengan kami dengan Nabi ni, Nabi ni diampunkan dosa. Dia nak bandingkan dia dengan Nabi. Kita kalau nak bandingkan kita dengan Nabi, tak ada masalah. Tapi jangan sampai kita melampau. Kita jadikan Nabi sebagai qudwah hasanah. Memang itu yang banding-banding sebagai qudwah hasanah itu perintah Allah. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Cuma jangan sampai kita melanggar kemampuan batas kita. Sehingga kan kita rasa kita ni sangat hina di hadapan Allah. Sehingga kan Allah ni kita tidak ada harapan sudah masuk surga. Sangka buruk kita depan Allah Ta'ala. Buat dosa sikit, Allah neraka tempat, Masya Allah, Allah Rabbi Innahu Ghafurur Rahim. Allah ni maha rahim. Rahim Allah ni bukan kasih rahim mak kepada anak. Jangan kita bersangka buruk pada Allah. Haram hukum sangka buruk pada Allah. Kita kena sangka baik pada Allah. Buat dosa sikit, bukan bermakna sampai neraka terus. Tapi diberi ruang untuk kita bertobat. Cuma jangan kita sahai, tak pada Allah. Allah ni maha pengampun. Kita berdosa pun tak apa-apa. Itu lagi pelik. Itu meringan-ringankan haram, dosa haram. Tak boleh juga begitu. Dia mesti ada katakan ada pertimbangan mizan. Dia antara melampau, dia juga langsung tak buat. Di tengah-tengah itulah Islam disebut oleh fatwa. Disebut oleh Imam Ibn Taymiyah dalam kitab fatwa. Jadi jangan melampau. Nabi menyebut di sini halakal mutanatta'un qala laha salat. Binasalah orang yang keterlaluan. Nabi mengulangi 3 kali. Binasalah orang yang berketerlaluan. Binasalah orang yang berketerlaluan. Keterlaluan macam mana? Beramal ibadah melampau. Ataupun membuat segala perkara ni dalam keadaan melampau. Tak boleh. Sebab itulah Islam mengajar wasatiyah wa ja'alnakum ummatan wasata. Apa makna wasata? Wasata ni tak melampau, tidak juga longgar. Bukan tengah-tengah, bukan sederhana saja. Kita yang tahu kenapa makan sikit wasatiyah ustaz. Sudah gitu. Wasatiyah itu hanya istilah. Apa hanya bahasa? Istilahnya bukan begitu sebenarnya. Banyak ulama-ulama sebut tentang wasatiyah. Dan kesimpulan disebutnya wasatiyah ni adalah bagaimana kita meletakkan agama ini tidak longgar dan tidak terlalu ketat.
dan diletakkan di tempat yang sepatutnya. Itu Islam yang bersifat wasatiyah. Baik, disebut dalam kitab fiqh wasati. Banyak ulama memberi ta'rif kepada wasati ini. Akhirnya kita memberi kesimpulan bahwasanya wasatiyah ini adalah meletakkan agama itu dalam keadaan tempat yang sepatutnya, tidak terlalu ketat dan tidak terlalu longgar. Nah, itu. Jadi sebab keterlaluan. Dan Nabi mencela orang yang berketerlaluan. Celaka orang berketerlaluan. Bahaya orang berketerlaluan. Melampau dalam melaksanakan tuntutan agama. Sebab apa? Sebab dicegah keterlaluan itu. Bila satu masa nanti kita akan rasa penat. Bila rasa penat itu bahaya. Sebab tu Nabi awal-awal cegah, jangan melampau. Cegah bila melampau, satu masa nanti kita akan penat, letih. Kita kena tadarrush. Kita kena berperingkat. Quran bukan turun sepenuh gitu. Ada asbabul nuzul. Imam Asyuti sebut dalam kitabnya bagaimana Quran ini dalam kitab asbabul nuzul turun secara peringkat dengan asbab-asbab tertentu. Quran bukan turun sepenuh gitu. Jadi bila Quran tak turun sepenuh gitu, maknanya perintah Allah di peringkat-peringkat. Dalam masa yang sama, kita melaksanakan perintah Allah itu peringkat-peringkat. Macam arak turun, bukan direct terus haram. Bila para sahabat ni ada sembahyang dalam keadaan yang mabuk, wa antum sukara, la takrahus shalah wa antum sukara. Jangan kamu dekat sembahyang dalam keadaan kamu mabuk. Maka haram diharamkan masa sembahyang. Lepas salam boleh hantam lagi. Bila nampak macam banyak sangat dia punya mudarat, innamal khairu wal maisiru. Allah Ta'ala kata, rijsum min amal syaitan fashtanibuhu. Arak, judi semua ni daripada syaitan. Kena nasib, jangan kamu dekat. Fashtanibuhu, jauhi mereka. Kerana apa? Itu adalah daripada syaitan. Maka arak pun haram serta merta. Itu perintah Allah. Dia faham fitrah manusia. Tiba-tiba kita beramal ibadah hari ini insaf, esok nak hantam 100 rakaat tahajud. Minggu depan langsung tak buat sampai mati. Itu masalah kita. Ini menafikan fitrah. Islam agama fitrah. Sebab tu ada sahabat Nabi yang jumpa Nabi, sepanjang hidup mau puasa, Sabtu puasa, Jumaat puasa dan sebagainya. Nabi kata, aku juga la taqaku, aku hamba yang paling takwa pada Allah. Tapi aku berpuasa dan aku juga aku juga buka puasa. Iftar, aku buka puasa. Maksudnya buka puasa itu ada hari-hari Nabi tak puasa. Ini masalah bila orang nakal. Baik. Iyyakum wal ghuluwa fiddin fa inna ma halaka man qablakum bil ghuluwa fiddin. Nabi sebut. Jauhilah kamu sikap sikap keterlaluan dalam beragama Allah. Sebab apa? Sesungguhnya telah binasa mereka yang sebelum dari kamu qablikum. Mereka yang terlampau sangat melampau dalam beramal ibadah disebabkan keterlaluan mereka dalam agama Allah. Kenapa? Binasa, halak, binasa. Sebab tu sebuah halakah ni, tengok betul lah. Halakah ni binasa. Kita tanya, tengok tuan-tuan, oi halakah, oi binasa, sial. Kan? Sebuah mulut, oi tuan, tuan nak putih sikit. Dia sebut halakah tu binasa tu tuan-tuan. Kalau jadi faham di sempaknya kita, balik bekam. Halakah ni besar-besar badan. Kita panggil halakah. Kalau jadi halakah jadi faham arat sikit, budak ni rampung sudah ini, sudah nak beli aku punya baju, nak beli aku punya baju sukan, cakap halakah lagi. Weh, makan usam kita tuan. Halakah ni bukan kecil-kecil susah. Kita orang Melayu paling-paling pokok 170 cm tu paling tinggi. Berat pun 50 60 kilo ya. Dia lah pokok 100 kilo, ditumpuknya gitu. Jadi sebut tu kena wala-wala lah. Sebut Tuhan, jangan Tuhan, walai macam pula. Tuhan kita, Tuhan, biasa kita sebutkan. Nabi mencela, sebab apa? Ramai di kalangan sebelum daripada kamu ni, dia melampau dalam agama. Rahim-rahim. Bila mana mereka ni sentiasa duduk di gereja-gereja, kaum Nasrani, akhirnya mereka ni mengagung-agungkan rahim dan menjadikan rahim sebagai Tuhan. Akhirnya Tuhan jadi 4, jadi 3 dan sebagainya. Jadi tidak ada Tuhan yang sejati. Sebab rahim-rahim pun jadi Tuhan. Ini gampang. Mengagungkan manusia. Sedangkan Allah Ta'ala mengharapkan betul-betul. Baik. Disebut oleh ulama itu kan, daripada ketegasan ini akan datang sambil lewat.
Sebab tu kita ni bila sebut satu benda jangan terlalu syadid. Kita kena hikmah. Kita kena katakan sederhana. Salamatus sadri, ada lapang dada, ada tasamuh, ada katakan ada langsung. Sama juga kita menghukum manusia. Tak boleh kita hukum, oh ini masuk neraka ini. Tak boleh, ada harapan. Hak neraka syurga bukan made in kita, bukan. Ini made in Allah. Oh ini budak-budak ini tak ada harapan sudah masuk syurga ni. Tak payahlah kita pergi berdakwah dengan dia. Kita hum da'i, walaupun kita da'i, kita bukan penghukum. Sama juga dengan anak kita. Anak kita nak sembahyang, oh biarlah dia nak sembahyang. Tak boleh tuan-tuan. Kita kena sampaikan kalimu anis. Sampai bila-bila. Dan kita doa supaya dia berubah. Menghukum dalam agama tak boleh melampau. Beramal ibadah pun dalam agama tak boleh melampau. Baik. Inna dina yusra, inna daina yusra, walai syaddada dain ahadun illa ghalaba. Nabi kata, sesungguhnya agama itu adalah mudah. Mudah agama Allah. Tidak seorang pun yang mentasydidkan agama melainkan ia akan tercegah. Nabi kata. Masa mentasydidkan ni, aku akan melampau. Seolah-olah kalau tidak buat satu amal ibadah tu baik. Bukan sampailah kita Allah neraka milikku, neraka milikku, neraka aku masuk Allah. Bukan sampai begitu, bukan sampai begitu. Sebab tu Imam Ibn Qayyim kata dalam kitab Madaris Salikin, bila kamu ada masalah dan sebagainya, kamu balik pada Allah. Bukan sampai kecundang dalam begitu, sampai tinggalkan rantai-rantai agama. Tidak ada Allah Ta'ala. Ada Allah, ada kecundang dan sebagainya, diuji dengan penderitaan, bukan sampai stop terus. Sama juga amal ibadah ni. Bila kita beramal ibadah, aku sembahyang ni, istiqomah sudah ni, kenapa tidak ada bantuan Allah, rezekiku kenapa tidak banyak dan sebagainya. Stoplah. Kenapa? Sangka buruk pada Allah dan sebagainya. Tak ada guna juga ini. Padahal sebelum daripada itu, ialah orang yang paling sentiasa sembahyang dan sebagainya. Sebab tu dalam beramal ibadah ni pun kita kena jaga bisikan syaitan, al-ghurur. Syaitan. Tuan-tuan, sebab tu lagi tadi bila kita sembahyang, tuan-tuan, semestinya selesai perintah kita. Akan diuji lagi hati kita macam mana. Akan diuji lagi keikhlasan kita macam mana. Besarnya katakan perjuangan kita di dalam beramal ibadah. Contoh paling simpel, tuan-tuan, kita khusyuk dalam sembahyang. Berapa ramai kita yang betul-betul khusyuk dalam sembahyang. Itu perjuangan tu. Allahu Akbar, rakaat pertama fikir bini, rakaat kedua fikir anak, rakaat ketiga fikir centunya, fikir kereta barunya, rakaat keempat fikir rumah. Salam tu baru khusyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah nampak khusyuk. Diuji dah kita oleh Allah. Tapi beruntunglah wabasyiris sabirin, orang yang sabar, orang yang tekun, tetap teguh beramal ibadah. Salah tuan-tuan, itulah dunia. Dunia di tempat yang penuh dengan pancaroba, mihna. Dan mereka yang beruntunglah yang menghadapi dunia dengan penuh kesabaran dan terus melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu tuan guru saya kata, dunia sekarang ni memang agak sengsara lah untuk menguji iman kita. Macam-macam. Macam-macam hiburan, macam-macam keseronokan yang cukup nampak. Nak beramal ibadah, ada panggilan salam, ada panggilan itulah Allah. Diuji dah kita tuan. Senang cerita, matikan terus handset tu, matikan terus. Masa aku beramal ibadah, rendam terus dalam bali. Esok beli baru, selesai masalah. Bila kita terimanya, mudahlah kita cakap. Ada lagi ni, kawan-kawan lagi. Kita rasa macam itulah orang katakan ranjau dunia. Baik. Nabi menyebut dalam satu hadis lagi, jangan kau korbankan diri kamu. Sebab tu Nabi ini, bila sahabat-sahabat Nabi pergi ke Yaman, Abu Musa Al-Ash'ari antara sahabat Nabi yang diutuskan berdakwah. Nabi pesan kepada Abu Musa Al-Ash'ari, yasiru wala ta'asiru, yasiru. Tidaklah kamu permudahkan agama ini, jangan kamu susahkan agama Allah ini. Jangan kamu susahkan agama Allah. Basyiru, berilah berita gembira pada mereka. Jangan kau berikan berita-berita yang menyeramkan. Dan sembahyang masuk neraka. Ada orang dengar begitu, langsung tak boleh tuan. Kalau macamnya kita ni orang masjid ni tak apa, rasanya biasa sudah kuliah. Ada satu orang dengar ahli neraka ni, dengan neraka ni,
Esok sampai umur 60 tahun tak dapat boleh makan dia. Balik-balik neraka disebut. Nak mau lagu. Masa aku kena Islam dulu. Masa aku kena ni. Kan? Nak boleh sebut ada orang gitu Pak. Sebab agama ni meraihkan manusia. Ada manusia yang tak boleh dengar ancaman itu susah. Dia macam serabut kepala dia. Tak terik. Tak susah diterima. Melainkan dengan pujukan. Maksudnya kan, berzikirlah Allah Ta'ala bagi. Nabi kata dalam hadis riwayat Bukhari Muslim, siapa yang sebut subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, sekali sebut dia menanam pokok tamar di syurga Allah Ta'ala. Cantik juga. Berbanding kalau kita cakap siapa tak ingat Allah, neraka tempatnya. Budak tu budak Islam, dia sebut Islam, nak mau pendengar sudah. Bos ku tengok kau register Doraemon, ada lagi dia punya manfaat. Seronok je hati. Inilah. Agama ni mudah dan meraihkan manusia. Cumanya jangan sampai melonggarkan perintah agama Allah. Itu masalah. Kan? Baik. Itu juga dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak hadis Nabi ni tentang agama ni, tentang jangan kamu melampau dalam beragama Allah. Kan? Akfilu min al-a'mali ma tutiquna fa inna Allah la yamullu hatta tamallu wa in ahbal amali ila Allah aduwamuhu wa in qal. Lakukanlah amalan sekadar kamu mampu. Sekadar mampu, Nabi kata. Maka sesungguhnya Allah Ta'ala tidak jemu sehingga kamu jemu. Sesungguhnya amalan disukai oleh Allah adalah secara berterusan. Abu Sufyan bin Abdullah jumpa Nabi, tanya pada Nabi, apa amalan yang aku cukuplah Nabi kau bagi jawapan ni. Ini dah cukup yang aku amalkan. Dalam kitab Wasaya Rasul sebutkan. Nabi kata, "Qul amantu billahi sumastaqim." Kamu bertakwa pada Allah dan kamu istiqomah. Cukup itu ya. Maksud sini kalau beramal dengan benda yang sikit-sikit tapi istiqomah. Daripada kamu beramal banyak sampai habis impact kamu, kecabut terus impact, pecah terus, breakdown sebagainya. Penat. Baik kamu sikit-sikit tapi jadi bukit. Kali sikit-sikit kali dengan sikit. Tapi kamu ikhlas jalan Allah. Tak mampu lepas RM100 sebulan tak mesti. Seminggu RM1 dengan kadar kemampuan cukup lah. Dengan gaji kita yang tak seberapa RM300, RM300 sebulan, kita bagi sedikit. Tapi kalau RM30,000 sedikit, nampak macam kecil sangat. Bagilah RM30 ke, RM30,000 banyak Allah Ta'ala ni. Dia bagi kita rezeki, dia tak minta semua tuan, dia bagi kita sikit. Dia minta sikit untuk perjuangan, untuk dakwah, untuk Islam, untuk amal ibadah. Bila kita ikhlas, kita akan rasa Allah. Bila kita istiqomah buat benda yang sikit, kalau kita tinggal sekali, kita rasa macam tak tenang juga. Aduh, aku rasa kesiap. Dah pun nak selesai. Oh, al-masurat. Sayyidina ala fitratil Islam, terus baca. Kalimat ikhlas. Ada benda aku nak selesai masalah. Apa benda? Cek list. Aku nak bagi infak lagi dengan masjid ni. Jumpa Tok Imam. Jumpa tamu masjid dan sebagainya. Sikit-sikit sudah. Dengan kemampuan kita dengan tambah pula sekarang ni, Masya Allah, dengan banyaknya suasana yang memuji kita. Hari Isnin puasa. Kerja di pejabat. Allah, geng-geng pejabat pula buka ayam. Depan mata kita. Tengok dulu. Petang pula member ajak lagi pergi walimah. Dulu. Itulah kita buat. Diujinya kita. Tapi insya-Allah dengan kita istiqamah dengan walaupun sedikit amal ibadah kita, insya-Allah Allah Ta'ala akan raikan kita. Bahkan Allah Ta'ala tak jemuh dengan ibadah kita yang sedikit. Boleh jadi kita yang jemuh dengan ibadah kita yang sedikit. Sikit pun dah jemuh, apatah lagi banyak, langsung terus tak buat. Stop terus. Baik. Itu yang pertama. Maksudnya sini jangan melampau lah. Ulama-ulama sangat mencegah ataupun sangat menegah perkara-perkara seperti ini. Ibnu Asir sebut jangan melampau beramal ibadah. Cukuplah kamu beramal ibadah ni dengan kemampuan kamu. Dengan katakan dengan wasatiyah dalam beramal ibadah. Wasatahnya maksudnya sini jangan sampai melonggar, jangan sampai ketat. Duduk tasbih sampai
tak raikan kehidupan kita sebagai seorang manusia. Tak makan, tak minum, tak kahwin. Kan? Menarik juga hadis yang saya baca sekali lagi lah. Kan? Itu penutup. Itu yang pertama kan. Ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhkhar. Qala ahaduhum amma ana fa usalla al-laila abada. Wa qala akharu ana asumu ad-duhra wa la uftir. Wa qala thalith wa ana a'tazilu an-nas'a fala atazawwaju abada. Khasyatul ummah. Faja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilayhi faqala antumul ladzi qultum kadza wa kadza. Amma wallahi anna la akhsyakum Allah wa ataqakum lahu lakinni asumu wa uftir wa salla wa arqud wa ta'azzad wa atazawwaju an-nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Nabi kata ada 3 orang sahabat, diriwayatkan orang katakan daripada istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada 3 orang sahabat Nabi jumpa istri Nabi. Bertanyakan tentang amalan-amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak diketahui, sir, sehingga mereka rasa dari Allah, aku nak meniru Nabi ini taqaddama min zambi wala ta'akhkhar, diampunkan dosanya, diampunkan dosa awal dan akhir. Hebat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba mereka ni berkata, seorang di antara mereka berkata, aku akan sembahyang sepanjang malam, sepanjang malam sembahyang terus, sembahyang terus, tak ada rehat dan sebagainya, terus sembahyang. Nabi SAW lepas qiyamul lail, Nabi tidur sekejap, untuk cas tenaga supaya subuh nanti boleh segar. Kita lepas qiyamul lail, hantam lagi subuh, lepas hantam subuh terus tidur sampai ke asar, kodok pula zuhur. Ngantuknya kita, kan? Itu kita. Tak boleh mungkin, kalau aku tidur ni Ustaz, tak bangun sudah subuh ni. Tak boleh, tapi jangan sampai begitu tuan. Lepas subuh ni, masa ni lah, aku balas dendam. Habis terus, sampai ke zuhur, sampai ke asar bangun. 4:30 bangun. Jamak terus zuhur asar. Baik. Ada yang sembahyang sampai terus sembahyang. Aku akan sembahyang. Fa'sallu laila abada. Aku akan sembahyang sampai bila-bila. Baik. Yang kedua disebut sini, aku akan berpuasa tanpa henti. Maksudnya setiap hari dia puasa. Setiap hari puasa. Tak ada hari tak puasa. Nabi dalam perang Khandaq, Nabi tak puasa. Nabi dalam perang Khandaq, Nabi sempat lagi dalam fatrah perang Khandaq ni Nabi makan kambing, pernah ingat jemputan para sahabat. Berarti Nabi tak puasa. Walaupun Syahban diriwayatkan daripada isteri Nabi Aisyah, memang Nabi banyakkan puasa. Tapi Nabi ada hari Nabi tak puasa. Hari Raya Aidil Fitri, Aidil Adha, lagilah tak puasa. Ada setengah dia puasa juga. Ini bingung tak tentu pasal. Ni itu puasa, ni itu menahan, tengok aku puasa. Kamu semua dilalaikan dengan kurasa, dengan bulu. Tengok aku puasa. Padahal Hari Raya Aidil Fitri, Aidil Adha, ini semua hari-hari yang diharapkan puasa. Tiba-tiba dia puasa. Sebab apa jadi begini? Dipengaruhi sifat al-qulub dan ibadah, lampau dalam beramal ibadah. Steady sudah lah, slow. Steady sudah. Agama ini tak susahkan kita. Kita kadang-kadang, ya Allah, aku buat ni. Baik. Yang ketiganya disebut sini, aku akan menjauhkan diri daripada wanita. Dia kata. Maksudnya sini tak kahwin lah. Fala atazawwaj, aku tidak akan kahwin abada, tak akan kahwin. Ini bertentangan dengan fitrah manusia. Tadi seorang ni, mana mau kahwin, tambah satu lagi mau. Kalau berani lah. Hatta Nabi sendiri pun kahwin. Aku kahwin, aku puasa tapi uftir, aku buka puasa. Tiba-tiba kita ni mau challenge Nabi ni aku paling bertakwa. Lakhsyakumullah, aku paling takut dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi aku puasa, aku buka. Aku ibadah, aku kahwin. Aku sembahyang, aku ada benda yang aku ada tempat yang aku rehat. Itu dia tuan-tuan. Dan Nabi jumpa mereka ni, Nabi cakap, jangan buat itu, melampau itu. Sebab aku juga seorang, aku Nabi, aku paling takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
keduanya disebut sini membazir dan melampau. Ulama kata antara sifat apa ni akan berlakunya anasir berlakunya al-futur, golongan stop melaksanakan perintah Allah, dia membazir. Dan melampau batasan daripada sesuatu yang diharuskan oleh agama. Bazir. Tambah pula Ramadan al-Mubarak ni kan. Pesta makan Allah. Jangan banyak makan tuan, bahaya. Makan cukup sudah. Lepas iftar makan dulu kurma. Tuan imam pun kena faham lah. Iftar ni jangan pada surah Al-Baqarah. Budak tu baru makan. Hei tuan imam, aku lapar ini. Aku makan kurma saya tadi. Dalam hati enggak khusyuk, tapi dalam hati membangkang pemberontak. Qul huwallahu ahad, a'udzu birabbin nas. Sudah selesai baru makan nasi. Kita makan sampai ya Allah banyaknya makanan. Pesta makanan Ramadan, orang pesta ibadah, kita pesta makanan. Kan jauh beza kan? Baik. Disebut sini pembaziran melampau untuk mengambil makanan pun tak boleh. Nabi sebut segala penyakit daripada perut kita. Kawal kita punya makan kita. Secara Nabi, sahabat Nabi ni tak tahu ada riwayat tak ada riwayat. Setakat ni saya tak jumpa riwayat lah. Sahabat Nabi mati sebab penyakit darah tinggi, kencing manis. Semuanya mati sebab peperangan, penyakit tua, mati dibunuh. Ya kita ni budak-budak muda 40 tahun, 30 tahun darah tinggi sudah. Nah, dulu penyakit darah tinggi ni orang tua-tua siapa? Sekarang ni orang muda. Orang muda mati awal daripada orang tua. Sebab apa jadi gini? Penyakit. Tak jaga makan kita. Sembarang saya dihantam. Tambah pula makan tengah malam. Makan tengah malam pun tak bagus untuk kita nak bangun esok subuh. Berat kita punya perut kita. Dan pencernaan tak bagus. Nabi makan sekitar maghrib. Dan Nabi tidur tak pernah lewat. Kecuali dalam satu tempat, satu waktu Nabi tidur agak lewat. Strategi perang dan sebagainya. Jadi kita jangan melampau. Baik. Sehingga dikatakan sini badan menjadi gemuk. Kita mau cakap tuan-tuan. Saya nakal dia kata ulama ni. Oh Ustaz, ini sensitif ini. Kita mau cakap. Sehingga makanan terlalu gemuk dia kata. Kawan saya umur 2-3 tahun lah. Beza. Sudah kahwin tuan, Masya Allah. Macam dia tu suami. Isteri dia tu suami dia. Mengandung bayi dia ini. Tak jaga makan tuan. Tak jaga makan. Sehingga menjadi gemuk. Dan juga terlalu gemuk dan meningkatkan rasa rangsangan syahwat. Pantang tengok makan, makan. Pantang tengok makanan, makan. Ini masalah. Dia melampau. Akhirnya melampau ni bukan sekadar kita buang makanan tu melampau, tapi kita makan tu. Tak sudah-sudah. Makan saja kita fikir. Itu bila kita sembahyang kita rasa letih, penat. Dapat sampai dia kosong, panjang bari punya rakaat. Panjang tu tarawihnya tu, putus kaki pun nanti. Ini sanad-sanad fitrah, sanad-sanad fitnah yang digembar-gemburkan. Satu memang kita nak faham bahasa Arab. Yang keduanya, tapi kalau kita rasa nikmat Quran ni, walaupun kita tak rasa tak faham bahasa Arab, tapi kita rasa alunannya sedap, Qurannya sedap, terikat kita dengan Quran, kita tak rasa lama gitu. Sirah ini pula kita tanya lagi ke imam. Kak imam, 1 juzuk lah. Kenapa dah sampai 5 juzuk? Kak imam pun pening. Betul lah, dulu 8 lagi aku. Gitu. Mungkin kita beza dengan orang Arab lah. Mungkin orang Arab ni faham bahasa Arab. Kan? Tapi tak semua tak menjadi alasan. Kalau kita lazat beramal ibadah. Ada satu-satu ayat tu kita akan faham. Innallaha ghafurur rahim. Oh, ya Allah Maha Rahim. Okeylah sikit. Sebab tu kita digalakkan juga belajar bahasa Arab. Ini langsung tak belajar bahasa Arab. Baik. Sehingga dikatakan dia merasa keberatan. Dia merasa afkar sangat berat untuk beramal ibadah. Bila banyak makan, syahwat tinggi, tak boleh. Dia melarang syahwat ni, la'amar tu bisu. Dia akan menyuruh kepada kerosakan. Jangan kau sembahyang. Kau baru kenyang begitu. Kau dah sayang kau makanan betul. Kau tongkeng, kita muntah pun nanti. Last ni tak sembahyang, tidur. Last ni terus tak sembahyang. Ini bahaya makan. Orang kata makan ni Allah tak keluar balik juga nanti. Betul keluar balik. Tapi melampau dalam
dalam memberi peluang kepada perut kita, menyebabkan kita rasa malas untuk beramal ibadah. Hasan Al-Basri, seorang ahli sunnah, seorang ahli ibadah, dia mengatakan perut yang terlalu penuh dengan makanan akan menyebabkan badan itu tidak boleh ringan untuk beramal ibadah, malas untuk beramal ibadah. Itulah makan saya ditambahkan. Sebab itu kena kawal. Sebab itu kita ditasyri'kan puasa. Puasa untuk mengawal nafsu makan kita. Di samping itu menjadikan kita ni takwa pada Allah. Itu wasilah-wasilahnya. Kalau kita banding dengan para sahabat, dia makan ni simple. Running untuk beramal ibadah. Kita Ramadan, Allahu Rabbi, sampai sakit perut. Allahu Akbar, tak nampak dunia, ngantuk sangat. Sebab masa buka puasa tadi semua dimakan ya. Sampai tak ada udara sudah, sampai kurung hati sudah makanan tu. Weh, tak bergerak sudah. Bila dia terawih, dia tak ada sembahyang, dia ngantuk dia. Nampak? Sebab makan kita tak jaga. Maka di sinilah rahsia Allah kenapa Allah Taala melarang dan beri amaran tentang kebaziran. Wala waqulu washrabu wala tusrifu. Makan kamu, minum kamu. Innahu la yuhibbul musrifin. Dan Allah Taala membenci orang-orang yang melampau membazir, boros dalam menitik berat dalam mengamalkan konsep makan minum ini. Makan minum pun tak boleh melampau, beramal ibadah pun tak boleh melampau. Itulah keindahan Islam. Keindahan Islam, agama Allah Subhanahu wa taala. Ma mala'abnu Adam wa'i'an syarran min batni. Tidak memenuhi oleh anak Nabi Adam suatu bekas yang buruk daripada memenuhi ucap perutnya. Bekas yang buruk, maksudnya kesan penuh pada perut kita ni dengan makan, dan beri kesan kepada amal ibadah kita. Sebab jasad kita ni tuan-tuan ada tuntutan. Satu, tuntutan jasadi. Yang keduanya tuntutan rohani. Bila tuntutan jasadi kita melampau, hak kepada rohani kita akan diabaikan. Itu bermasalah. Sebab itu kita kena adil dengan dua benda. Jasad kita, roh kita. Kita dua elemen penting. Jasad, roh. Jasad kita, jasad dia. Roh kita yang kita tak nampak. Roh itu mesti diberi makan dengan amal ibadah. Roh kita tak boleh makan dengan pizza. Apa aku suap ni? Aku suap roh. Makan apa? Ni makan Pizza Hut, makan KFC, makan nasi. Roh tak boleh diberi makan dengan benda-benda fizikal. Itu masuk perut, keluar balik. Roh diberi makan dengan tasbih, zikir, dengan ilmu, kefahaman, dengan pengabdian kita, dengan ta'abudiah kita pada Allah. Itu biasanya manusia sekarang dia bagi makan sampai full-time perutnya, sampai termuntah, tapi jasad rohnya tak bagi makan. Itulah rohnya sakit. Sebab tu ada orang beratnya sampai 80 kilo. Berat sampai 80 kilo, dia boleh bawa jalan 80 kilo berat. Tapi hayya 'alas solah, rakaatnya hayya 'alas solah, dia punya, orang katakan dia punya lengan ni tak sampai 2 kilo berat, ataupun tak sampai 10 kilo berat, dia tak boleh angkat. Dia boleh berjalan sampai 40 km. Jasad hebat. Dia boleh main bola 90 minit non-stop. Orang suruh ganti, dia boleh ganti. Kau ganti referee dah. Aku tak boleh ganti. Sebab apa jadi gitu? Dia boleh lagi, tapi dia tak boleh nak sembahyang, dan tak boleh nak amal ibadah. Dia selesai jasad, tapi roh dia kosong. Lepas tu dia tak boleh sembahyang. Dia boleh main bola 40 minit, 90 minit dan sebagainya. Dia tak boleh sembahyang 2 rakaat. Dia tak sampai masa pun 10 minit. Paling laju 5 minit. Dia tak memerlukan lari-larian sampai 10 km dan sebagainya. Ini semua adalah sebab time-nya, sebab tangki rohnya itu kosong. Ini bahaya bila kita makan banyak. Dia beri tumpuan jasanya 100%. Dia tak beri tumpuan pada rohnya itu. Irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah. Yang mana Allah perintahkan roh kita mesti balik kepada Allah Ta'ala dalam keadaan Allah redha dan kita redha. Fad'uhu fi ibadi. Masuklah kamu dalam hamba beramal ibadah. Ibadi maksudnya apa? Bila sebut ibadah, tuntutan roh kita. Baik. Ini sampai kita makan, Masya Allah.
Orang Malaysia ni kalau banding orang Palestin, kita makan banyak makanan kita tuan. Sana restoran, sini restoran, situ restoran, ada saja makan. Tapi bila sebut buat ibadah ni, susah kita nak buat. Program-program ibadah susah kita nak buat. Ada buat, tak mau ikut. Contoh kalau masjid buat Qiyamul sepanjang Ramadan, ada makannya ke masjid? Banyak makan terus. Ada makan ke masjid Al-Qausar? Jangan risau, ada masjid daerah ini. InsyaAllah Allah bagi rezeki. Kalau ada makan, nak mau kebagian. Allah, kan? Kalau sempat lagi kita balik tuan. Kalau tak sempat pun, kita minum. Ya Allah, aku tak sempat balik makan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi. Sebab tu kita kena ready lah kurma tu di kereta kita. Jangan motor. Macam kami-kami pakai motor ni, memang tak serodok, tak sedap lah. Panas-panasnya sejuk, kena matahari. Kena ready. Tapi jangan sampai buka puasa tengah hari. Pokok kalau tak selesai makan, kalau tak selesai ni, nak apa? Makan kurma, minum air, niat puasa. Cukuplah sahur kita. Untuk sahur apa? Sahur sampai kenyang. Ini cukup untuk 3 hari ni sahur. Sahur kita pun nampak, buka puasa kita pun nampak. Wahai patas, tak dapat kita dapat melainkan lapar sikit. Para sahabat Nabi SAW cukup dengan susu kurma. Alhamdulillah. Kita cukup pada Ustaz. Memang makanlah, tapi jangan sampai tak ada terus pada. Tak ada terus. Memang netap. Asli besok ni pengsan juga. Sebab apa? Sebab ketahanan puasa ni bukan sebab makan banyak dalam perut. Ketahanan puasa sebab kekuatan roh kita menghadapi kekosongan perut. Itulah penting. Sebab tu kenapa sahabat Nabi hidup dalam keadaan peperangan, hidup dalam keadaan memperjuangkan Islam, mereka boleh puasa. Relax. Kita hidup dalam keadaan tepi depan belakang, makan saja. Tak boleh juga kita tahan. Memang tak boleh tahan Ustaz, sebab tepi depan belakang makan. Itulah ujinya kita. Masing-masing ada ujian. Baik. Disebut sini oleh ulama terdahulu. Disebut sini bila mentafsirkan hadis ini, ulama terdahulu mendengar pasti tentang kesan negatif disebut. Mereka yang terlibat secara berleluasa mengambil dan juga menggunakan perkara yang harus. Maka mereka perlu berwaspada terhadap perkara ini. Maksudnya apa? Perkara yang harus itu cukup sekadarnya. Nampak tak? Jangan sampai lebih. Contoh nasi, nasi di khususnya lah. Contohnya lagu-lagu. Islam tak haramkan lagu, diharuskan. Hatta dalam Aidil Fitri, peristiwa Aidil Fitri, bila berlagu nyanyian, Sayyidina Abu Bakar tengok, ini adalah suara-suara syaitan. Nabi tegar, wahai Abu Bakar, jangan kau sebut, biarkan mereka bergembira. Nak kata sini diharuskan, malah digalakkan, cumanya jangan melampau. Ia jadi pelik, dia melampau jadi yang black metal lah, minum darah kambing lah. Apa benda jadi gini tuan? Kambing pun pelik, ada darah lain dari aku juga hantam. Ada yang merah kan? Pergi minum tu bangunan marah. RM1 saja, darahku juga yang kau pergi hantam. Dulu black metal, buat di kawan ni. Kawan-kawan saya ramai black metal. Ada yang kembali ke pekerjaan. Ada yang sampai sekarang metal. Istiqomah dengan black metalnya. Cuma wasatiyah sederhana. Dulu melampau. Ini bahaya. Sampai Allah Rabbi. Islam, sebab itulah Islam ni tak ada. Islam meraihkan fitrah. Cuma jangan sampai kita melampau. Itu je. Bak makan, tak wajib makan tuan. Cuma untuk menjaga kemaslahatan, maqasid syariah, nyawa kita kena makan. Jadi ada maqasidnya, tujuannya. Jadi mestilah kita makan. Jangan sampai makan. Allah Rabbi. Kita jadikan makan ni macam rukun iman sudah. Macam arkanul Islam, rukun Islam sudah. Itu bahasa Allah. Tak ada makan, tak boleh lah ni, tak boleh. Allah Rabbi. Ada setengah masjid ni kan, dia hidangkan makan buka puasa ni martabak sih, roti canai. Dimaki-maki ke masjid. Jahannam punya masjid. Orang ni tuan-tuan, masjid dia ada kelangsungan tu infak akan datang. Dan dia meraihkan infak orang. Infak orang tu yang berdasarkan infak orang tu dia bagi makan sumbang.
Kita tak boleh pasang orang infak. Kalau nak infak ni, jaga kau jangan apa di masjid ni lagi. Kau sampai tempat lain. Jadi dia infak tu dengan dia bagi sumbangan, bagi makan orang dengan kadarnya. Tiba-tiba kita makan, ada bubur ayam kah? Dengan nasi biryani kah? Jahannam punya masjid ini. Allah Rabbi. Kita jangan makilah masjid. Balik rumah kita hantar satu terok rumah kita. Habis kita. Kita hantar satu baldi kita punya nasi di rumah kita. Kan selesai masalah. Sebab macam begini sebab makan kita tu kita jadi utama. Kita bukan makan untuk hidup tuan, kita hidup untuk makan. Makan untuk hidup binatang. Tujuannya, makasihnya untuk hidup. Makan hidup untuk makan binatang, hidupnya untuk makan ya. Kita makan untuk hidup. Makan untuk hidup. Dalam hidup ada ibadah, dalam hidup ada perjuangan, dalam hidup ada ibadah, ada tuntutan rohani dan sebagainya. Nah, itu dia. Itu beza kita dengan binatang. Binatang tu pun kalau kita bagi, contoh kucing, kalau kita bagi kalau kita bagi sedikit je, yang kita dengan jadi yang tak beri kemanusiaan. Kita makan ikan tu sampai kepalanya tak ada apa-apa sudah kita bagi dia. Kucing tak bebel tu keluar miau miau miau, ini siap kau bagi aku. Dia tak bebel, dia makan sekadarnya. Kucing kita bagi itulah dia. Kucing yang kita gini yang mentang-mentang kucing ada tarik, pulang sejak kita bagilah sikit tuan-tuan. Allah. Saya sebut banyak kali, pelacur bagi minum dengan pelacur ni bagi minum dengan kasurnya. Anjing Allah Taala bagi ampun. Mudah-mudahan dalam Bukhari. Dalam hadis Bukhari Nabi kata, tiba-tiba kita ni Allah kucing tu bagilah makan sikit. Nak tanya tak boleh. Kucing kita bagi sikit gitu pun, ya kira itu sialah mendapat kesian. Dia tak pakai geng-geng dia pergi keroyok kita. Kalau anjing begitu tak pakai geng-geng, dia pakai geng-geng dia keroyok kita. Masa kita tuntut dengan anjing? Kita pula jadi daging nanti. Tapi tak, bagi itulah kita makan. Itulah dia makan. Takkan anjing yang binatang yang tak ada fikiran, yang tak ada pimpinan wahyu itu boleh jadi begitu. Yang kita ni ada pimpinan wahyu. Sebab itulah orang Malaysia ni, kita mau cakap lah, banyak mati sebab makan. Betul? Darah tinggi, kencing manis. Tengoklah rekodnya perangkaan. Berapa ramai mati sebab ini. Sikit lagi. Sehubungan dengan itu, Aisyah radhiyallahu anha telah meriwayatkan berlaku bala pertama ke atas umat ini selepas Nabi SAW wafat ialah kekenyangan. Fa innal qawma lamma syafi'at butunuhum saminat abdanuhum. Sesungguhnya suatu kaum itu apabila perut mereka kenyang, maka badan mereka akan gemuk. Bila badan gemuk, hati mereka akan lemah dan syahwat mereka akan memuncak. Ini sendiri riwayat daripada Sayyidatina Aisyah. Badan gemuk, syahwat meningkat, hati tertutup untuk beramal ibadah. Jadi beruntunglah kita tengok kalau orang gemuk ini beramal ibadah, satu kemenangan kepada dia. Tapi jangan sebut depan mata dia tuan. Alhamdulillah lah awak ni kan, saya dengar kuliah maghrib orang gemuk ni susah beramal ibadah. Ditumbuknya kita, eksa di situ juga. Disebut ni kekenyangan. Ada juga orang katakan badan saya besar, tapi dia beramal ibadah. Ada juga orang kurus, langsung tak beramal ibadah. Itu lagi celaka. Kan? Tong kecil langsung tak beramal ibadah. Dia punya lemak pun tak banyak. Tak boleh nak beramal ibadah. Nama sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud. Ini sahabat Nabi yang cukup kurus. Dia kurang aku lah. Tapi bukan aku lah Abdullah bin Mas'ud. Masya Allah, ini sahabat Nabi yang hebat. Antara sahabat Nabi yang masuk Islam, lepas masuk Islam, dia istiarkan Quran, dia baca terang-terang dengan para kafir Quraisy. Kita dengar Sayyidina Umar yang hebat, hijrah terang-terang. Ustaz bin Abdullah bin Mas'ud ni dibaca terang-terang. Sehingga kan Quraisy datang ni, kerumuni dia dan tubuh-tubuh dia, mengeroyok dia. Dia baca terus. Dia kata, lepas dikeroyok tu dia kata apa? Esok aku baca lagi sampai lagi. Kalau kamu nak keroyok, kau keroyok lah. Ini badan kecil tuan-tuan. Hebat Abdullah bin Mas'ud. Mempertahankan Islam. Kita bukan suruh berjuang macam dia. Kau keroyoklah rumah aku kecil. Suruh takbir sembahyang dia. Tak boleh.
Suruh puasa ayo, tak boleh. Suruh ikut perintah Allah, tak boleh. Jangankan suruh macam Abdullah bin Mas'ud yang petisnya pahanya Allah kecil. Disebut oleh Ali Sya'labi dalam kitab Sirah Nabawiyah, kecilnya. Suruh puasa sembahyang, itu pun tak mampu buat. Malulah kita dengan seorang Nabi, sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Mas'ud. Badan kita besar, tegak. Hari-hari pergi gym, 100 kilo angkat. Takbir sembahyang, ni tak sampai 50 kilo tak boleh angkat. Malu kita dengan sahabat Nabi. Mengaku Islam, nama dia Selamat bin Mubarakah. Itu nama dia. Dalam IC sembahyang, dah sembahyang, saiz besar, oi, tegak badan. Sebab itulah kalau kita tengok orang yang badan ni tegak sembahyang, oi, hebat. Jalan pula masjid. Tak berani orang curi dengan sifat. Oi, kalau tertanam ni mesti dia punya, jangan curi, haram hukumnya. Dia haram yang lain halal. Sebab takut dikeroyok. Sekali tumpuk, nazak tumpuk. Orang tahu lagi tak? Ni sudahlah kecil, badan pun tak sampai 30 kilo, tak sembahyang. Oi, malu kita Allah, Rabbi, malu kita sahabat Nabi. Mus'ab bin Umair, pemuda Islam yang kaya. Ali Sya'labi kata, Syekh Tuna kita kata, dia bangunnya depan mata makan. Kita bangun depan mata, mana makan? Bantahlah, boleh makan atau tak? Tak boleh makan. Kaya, pemuda kaya, keturunan kaya. Pasca masuk Islam, semua hartanya ditahan. Makan ditahan. Tapi Mus'ab bin Umair tetap teguh perintah Allah Ta'ala. Zaman sekarang ni boleh tak macam tu? Kita takbir, tak takbir, orang tahan harta kita. Melerek kita kelaparan. Itu sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang muda Mus'ab bin Umair antara nakib pertama sekali yang dilantik oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pergi ke Madinah sebelum hijrah. Dia seorang orang muda pula tu. Orang muda, orang kaya lepas Islam, hartanya ditahan, makannya ditahan. Semua babak spesialnya itu sebagai seorang pemuda yang kaya ditahan. Tapi dia tetap istiqomah. Sehingga kan Sa'ad bin Abi Waqqas kata, aku tak pernah tengok sahabat Nabi tentera Islam, pemuda Quraisy yang sengsara, yang ditahan hartanya, yang mengalami kesengsaraan yang hebat, melainkan Mus'ab bin Umair. Nabi pun mengakui kesengsaraan Mus'ab bin Umair dalam tamakat kubra, hebat. Tapi dia tak keluar Islam. Dia istiqomah dengan Islam sampai teman-temannya perjanjian Islam. Bukannya perjanjian berapa ni? Bukannya piagam Madinah, Sahifatul Madinah. Itu Mus'ab bin Umair. Kita tak sampai darah tu, tuan. Boleh tak? Yang pergi Palestin kita sorang-sorang. Woi, jangan pergi Palestin, pergi Patani pun kekekal kita, tuan. Tapi itulah Mus'ab bin Umair. Abdullah bin Mas'ud, harta semua ditahan, makan semua ditahan. Kita makan Allah Rabbi dalam depan mata. Tak sembahyang juga, tak tutup aurat juga, tak ikut perintah Allah juga. Malu lagi kita dengan sahabat-sahabat Nabi ini. Muka okey sudah, cabang. Weh, macam sembahyang tak? Allah buka cabang lah. Pakai ni lain, pakai hijau, pakai kunci-kunci dan sebagainya. Bikin malu. Sahabat-sahabat Nabi sampai makan ditahan. Sahabat Nabi namanya Khalid bin Amr, bukan Khalid Ibn Walid. Al-Walid bukan, Khalid bin Amr begitu juga. Ditahan makannya. Bila Quraisy kata, habislah kau Khalid, habislah kau masuk Islam, makan pun tak ada sudah. Dia kata ibarat gitu bahasanya. Tahu tak apa respon Khalid Al-Walid? Respon Khalid Al-Walid, Khalid Ibn Amr radhiyallahu anhu, dia kata apa? Kamu tak bagi aku makan, Allah bagi aku makan. Aku yakin dengan rezeki Allah Subhanahu wa taala. Itu kehebatan. Jadi malu kita dengan sahabat-sahabat, terutama orang-orang muda ni. Cukuplah sudah. Kita Allah makan banyak. Apalagi alasan kita tinggalkan perintah Allah. Sahabat Nabi kelaparan sampai nak mati pun ada. Khabbab ibn Arat habis. Sudahlah tak ada dimakan oleh tuannya, tak dimakan, tak ditahan perniagaannya sebagai pembentuk ataupun
perlukan bersih. Disiksa pula macam Bilal Ibn Rabah. Riwayat kata belakangnya dikorek dengan mesin panas. Kita ni orang tak tahan perniagaan kita. Kenapa kita tak boleh ikut perintah Allah? Ini masalah kita. Ini semua sebab jasad kita sampai sini bahkan roh kita habis, kosong, kosong, empty. Bateri kita tu kalau headset tu kalau dicas, Masya Allah. Kalau tak ada bateri kita, tak tenang jiwa kita tu. Allahu Akbar. Bateri kosong bedek, tapi roh kita kosong macam mana? Itulah kita tuntut nanti Allah Subhanahu Wa Taala. Woi, jauh kita ni begini. Yang jadi pembazir itu tidak boleh, dan itu oleh Aisyah radhiyallahu anha. Jadi maknanya sini kekenyangan boleh menyebabkan kita ni tidak beramal ibadah. Sebab itulah ada hikmah juga lah bila kita diuji Ramadan al-Mubarak. Sekali-sekala kita lapar macam sahabat-sahabat kita di Palestin, di Nigeria, di Somalia. Somalia ni boleh kata 12 bulan tu lah Ramadan ya. Makan ranting kayu sampai kurus. Tengoklah dalam YouTube, dalam gambar-gambar kurus kepala yang besar. Kita ni offside. Tak katanya kita ni banyaknya makan. Bukan nak kata ini Ustaz, saya sentik. Bukan nak kata banyak makan kita. Ini masalah kita tuan-tuan bila kita tidak. Jadi membazir dan juga melampau dalam beramal ibadah, dia boleh menyebabkan hati kita ni al-futur, dan berhenti daripada beramal ibadah ataupun melengah-lengahkan untuk beramal ibadah. Oleh sebab itu, ma'asabatan perkasatan dari Allah. A'udzubillahi syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa la yusina ilmu. Ya muqallibal qulub sabbit qulubana 'ala dinik wa 'ala ta'atik. Wa sallallahu ala Muhammadin karim wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.